Okey, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum, salam sejahtera pada sahabat-sahabat yang sedang menonton video ini. So, jangan lupa subscribe, like, comment and share. Right. So, kes hari ni maaf aku kurang sihat. Jadi, cerita hari ni adalah gitar Samick Super Strike. So, Samick ni agak istimewa juga, kan? So, buatan Korea. Sampai dah air. Bagi saya, sebab dia punya net profile dia memang selesa, memang serasi dengan tangan saya, kan. Jadi apa masalah gitar ni? Jadi gitar ni milik saudara Azim. Sampai dah nasi goreng. Okey, so gitar ni masalah dia tali dia tinggi, so tali dia tinggi. Lepas tu dia punya backbow, dia punya upbow dia agak teruk juga, kan. Tali tinggi tu memang susah nak main lah, kan. Saya ada try dia punya tone gitar ni. Jadi bila tali tinggi tu susah, memang susah nak main, kan. Tone dia sedap tapi tak selesa nak main sebab tali dia tinggi, kan. Video yang saya sempat rakam semasa dalam proses gitar, setup gitar ni, kan. Dalam mamak ni kacau lah muka dia. Tak apalah, kan, handsome, kan. So berikut adalah proses semasa saya dalam proses setup gitar tersebut. Okay, jom sama-sama kita saksikan.